kita semua berhimpun di sini untuk kita menyediakan barisan kita untuk nanti bila kita kembali, kita boleh orang kata dengan satu anjakan sikap baru untuk kita berusaha gigih untuk menang pilihan raya. Ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi bukan sahaja memberikan satu suntikan semangat dan menimbulkan satu kedaran bahawa UMNO itu berusaha, tapi satu ucapan yang saya lihat bukan sahaja terbaik oleh seorang oleh Datuk Seri Najib dalam sejarah saya berpolitik, tapi saya nampak yang terbaik juga dalam sejarah UMNO sendiri. Terutama sekali bukan senang buat satu ucapan untuk membangkitkan semangat suntikan. Ada yang merasa terkeluar air mata, ada yang kata bulu roma naik, betul-betul dapat membangkitkan semangat, semangat juang. Untuk itu saya nampak bahawa rata-rata bukan sahaja orang UMNO, orang Melayu mesti merasa bangga bahawa kebangkitan satu pemimpin yang boleh membawa menyelamatkan Melayu dan negara-negara kita dalam era baru ni. Era baru yang mana negara bangsa menghadapi cabaran, negara menghadapi cabaran bukan sahaja luar dan dalam. Dan kita ada seorang pemimpin, pada hari ini kita lihat dia bangkit dapat menyemarakkan satu semangat orang kata untuk berjuang, untuk orang kata pergi ke medan perang. Yang mana medan perang itu kalau dianggap pilihan raya akan datang. Untuk itu saya nampak bahawa kita warga UMNO seharusnya rasa bertuah dan banggalah. Najib telah menunjuk pada hari ini dan merupakan satu orang kata ketua kepada tentera politik kita lah. Dan insyaAllah ini nanti akan merupakan punca ataupun usaha yang penting untuk kita menggerakkan barisan kita untuk menang pilihan raya. Itu dari segi semangat cara beliau berucap. Yang keduanya pula dari segi jaminan beliau bahawa beliau tetap mengingatkan orang Melayu bahawa ia akan terus membela orang Melayu. Jangan timbul ada kebimbangan bahawa mungkin UMNO tidak lagi membela. Tidak. Jelas pada hari ini bahawa beliau telah meyakinkan bahawa beliau tetap dengan agenda membela orang Melayu Bumi Putera. Yang keduanya pula, rakyat Malaysia yang lain rasa lega. Kerana apa? Bukan sahaja ucapan Presiden UMNO sebagai kerajaan yang bawah pimpinan UMNO, bahawa beliau bukan sahaja memberi jaminan membela orang Melayu, tapi beliau adil dan juga akan terus juga memberikan juga keyakinan kepada orang Malaysia, rakyat Malaysia yang lain, bahawa mereka yang susah, mereka yang perlu pertolongan dan bimbingan, pembelaan, itu juga beliau akan bimbing dan bela di bawah konsep, di bawah satu Malaysia. So, alhamdulillah bahawa ini merupakan sejarah. Dan rata-rata bukan sahaja orang Melayu, bukan sahaja orang UMNO, bukan sahaja orang Melayu, rakyat Malaysia pada hari ini sepatutnya rasa lega bahawa bukan hanya rumpun tertentu sebagai orang Melayu dibela, tapi bangsa-bangsa lain juga, rakyat Malaysia, tutup menjadi agenda perjuangan mereka. Kerana apa? Anak-anak muda. Bukan anak muda sebagai contohnya Bumi Putera, insyaAllah impian dan harapan mereka ini akan menjadi kenyataan. Impian anak muda rakyat Malaysia juga sama-sama akan dibela bersama kaum Bumi Putera, dan rakyat Malaysia itu insyaAllah akan sama dibela. Akan sama-sama impian dan harapan mereka akan datang, akan menjadi kenyataan satu dalam satu negara Malaysia yang maju, yang mempunyai pendapatan yang tinggi. Ini sebenarnya kadang-kadang orang kata tohmah dan juga tipu helah pembangkang. Dia cuba nak mengambui mata rakyat tegak hakikat yang sebenar semenjak lagi merdeka 50 tahun dan dahulu. Bukan saja UMNO itu membela orang Melayu, bangsa lain juga membela. Sebagai contoh masa merdeka dahulu, orang Melayu boleh merdeka sendiri.
Tetapi UMNO pada ketika itu mengajak orang Cina melalui MCA-nya dan orang India MIC sama-sama kita merdeka dan diberi kerakyatan kepada mereka. Begitu dulu masa Tun Razak dahulu, masa Mahagiran, Melayu bawah Tun Razak boleh berkuasa sepenuhnya. Tapi tidak. Tun Razak kata, mari kita adakan pilihan raya. Mari kita hidupkan, diwujudkan barisan nasional. Supaya beliau merasakan Malaysia ini bukan hanya negara tanah air bagi orang Melayu, juga negara untuk warga Malaysia yang lain. Di mana di sini juga tempat mereka dilahirkan, di sini mereka akan hidup aman damai dan insya Allah juga akan maju jaya. Yang akan datang selepas set kami. Yang hadir ke yang akan datang? Yang hadir. Saya nampak bahawa rata-rata saya nampak perwakilan merasa lega lah. Merasa lega dan rasa bangga dahulu dan lega bahawa bila kita pulang nanti dengan ucapan Presiden Parti itu, kita rasa terbela lah. Kita telah mempunyai pemimpin yang insyaAllah akan membawa kita kemenangan yang besar dalam pelan raya kita yang akan datang.